Nombor dua, saya baru ni saya makan laksa di satu tempat di Subang. Bila saya makan laksa, saya tengok dalam laksa tu ada bulu, tak tahulah bulu apa, rambut, bulu burung banyak. Saya panggil makcik, tukang kedai, makcik, banyak bulu dalam makcik punya laksa. Eh, minta maaf ustaz, itu bukan rambut makcik, rambut makcik putih. Yelah makcik, ya. Ini nampak tak bulu ni? Oh, itu daun kesum. Makcik, daun kesum besar. Ni daun ni nama dia bulu burung. Lebih baik makcik sebut daun ketum, lagi bagus ni. Kalau saya makan laksa makcik ni, saya batuk sampai mati makcik. Dia melekat dekat sini makcik, saya gatal kerongkong. Ini kesan ni makcik. Orang sihirkan kedai makcik. Makcik ambil pen, saya tuliskan. Makcik tuliskan apa benda yang makcik kena buat untuk baca di kedai. Satu hari saya makan di sebuah tempat. Saya minta bihun goreng dan teh kosong panas, teh o. Waktu saya duduk menjawab mesej, saya bunyi macam pistol meletup. Saya tengok siapa tembak ni. Saya periksa pinggan. Rupanya di belakang pinggan saya ni dah pecah. Pinggan tu pecah. Saya kata dekat akak tu, saya tak nak makan, saya bayar. Akak duduk sini, akak nampak ada pinggan akak pecah. Dan di bawah dia ada pasir, nampak tak? Okey kak, duduk sini saya ajar. Jadi hari ni saya tak nak tuan-tuan kena santau macam saya. Saya tak nak lagi tuan-tuan jadi susah, sakit macam saya. Isteri susah, anak susah, mak susah, semua susah. Dan sampai sekarang tuan-tuan saya masih susah. Saya tak boleh makan daging kambing. Saya tak boleh minum air tebu. Saya tak boleh makan benda yang rebung, buluh. Saya tak boleh makan benda yang tajam-tajam. Sampai sekarang pantang sakit tuan-tuan. Saya tak boleh makan langsung benda-benda tu walaupun saya teringin nak makan kambing. Teringin tuan-tuan nak makan kambing bakar semua, tapi tak boleh makan. Makan saja saya muntah. Makan saja dada saya akan jadi merah balik. Kesan yang melekat dalam badan saya. Sampai bila-bila benda ni akan ada. Jadi saya nak ajar pada tuan-tuan, petua bagaimana nak mengelakkan daripada terkenanya sihir yang dipanggil sebagai santau. Baik. Hidup saya ni berjalan siang malam, siang malam, siang malam. Saya makan di kedai, saya makan di warung, saya makan di restoran. Jarang sangat makan di rumah. Sebab tu orang yang paling untung tuan-tuan, isteri saya. Jarang sangat masak dengan saya. Yang masak orang luar, masak. Jadi sebelum saya masuk dalam kedai tu, sebelum saya makan makanan dia tuan-tuan, saya baca tiga benda ni. Pertama, surah Al-Fatihah 7 kali. Okey. Surah ya, bukan tuan-tuan baca Al-Fatihah 7 kali. Al-Fatihah, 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 bukan. Surah Bismillah sampai Amin 7. Baca pelan-pelan. Tak payahlah berlagu. Auzubillah. Tak payah tuan-tuan. Baca pelan-pelan. Jangan duduk depan kedai dia, duduk cekok pinggang. Auzubillah. Dengan. Tobat kena hambat dengan senduk dia tuan-tuan. Duduk dalam kereta boleh, duduk dalam kedai dia pun boleh, sebelum makan baca dulu. 7 kali Al-Fatihah. Nombor 2, surah Hud ayat 56. Inni tawakkaltu 'ala Allah rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha inna rabbi 'ala siratin mustaqim. 56 surah Hud. Dan yang terakhir, dua ayat yang terakhir daripada surah At-Taubah, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sampai habis. Lepas tu tuan-tuan tawakal, masuk makan. Kalau nak jadi, dia boleh meletup, kadang gelas boleh pecah, kadang pinggan boleh jatuh, kadang boleh jadi nampak apa benda yang Allah nak bagi nampak. Nampak apa ustaz? Sepanjang hidup saya lepas saya baca ni, saya cuma nampak dua. Selepas tu saya tak nak lagi dah nampak. Tak payah, saya kata. Sangat-sangat mengerikan. Nombor satu yang saya nampak, satu lembaga besar, warna kuning, warna oren, panjang bulat ke atas. Memanggil-manggil orang masuk kedai dia. Begini manggil orang. Pusing. Di bawah dia, ada tu. Pam, angin. Banyak kat PJ ni, insyaAllah.
depan-depan kedai tambah depan sisi minyak. Masya Allah. Menyesal aku percaya. Tak, iaitu saya kelentong aja. Yang betulnya yang saya nampak satu lembaga hitam kencing dekat laut-laut. Lepas tu saya betul-betul tengok, saya kata takut tak boleh tidur malam tu teringat benda tu. Ada hikmah kenapa Tuhan tak bagi nampak.